Kuku pulsa mula Perlu ais Kami hidup baru Assalamualaikum kepada semua dan selamat datang kembali ke channel kecil saya, Kimi Mops. Minggu ini ada satu video yang agak simple pada saya. Ini senang je lah. Okay, saya nak masukkan brake pedal pad yang baru untuk van peroleh rusa saya ni. Okay, so ini saya beli pada Shopee je lah. Ini murah je, dalam RM5-6 kot. Kan RM5-6 je pack getah ni. Okay, so untuk siapa-siapa yang owner Pro 2 rusa, kalau korang brake pad korang dah worn out macam ni, bolehlah tukar pada yang baru ni. Okay, macam rusa ni dia sama dengan Pro 2 kancil. So korang beli yang kancil pun dia fit lah masuk kat pedal ni, dia ngam lah. Okay, so kenapa saya nak tukar? Saya nak tukar sebab orang pun tengok lah, nampak dia dah haus, dah siap nampak besi dah, dah koyak lah pun. So kita akan tukar. Okay, so ada satu pengacau kat sini, akan masuk dalam YouTube eh. Okay, so simple je lah. Ni nak buka dia, selak je macam ni. Okay, sambung. Kenapa saya nak tukar? Sebab kadang-kadang, yelah, kita bawa kereta kalau kita hari hujan ke apa kan, bila kita tekan pedal ni, dia kadang-kadang dia licin, sebab dia dah worn out kan. Dia dah worn out, so dia licin. So kita kena tukar yang baru lah. Okay, so ni senang je. Nak buka memang senang. Klepekkan je. Maksudnya besi ni masuk dekat celah ni. Ni celah kan. Simple je lah. Macam tukar casing telefon je kan. Okay, so kita buka yang baru kejap. Nampak cantik sikit kan. Nampak cantik sikit. Okay, so dia kiri kanan dia sama je. Okay, so jom kita pasang. Senang saja. Dia mana-mana pun sama lah. Masukkan, selitkan, bayangkan aja macam kita tukar casing telefon. Sama je. Okay, baru ni agak ketat. Ketat dia baru kan. Macam tu. Tapi hati-hatilah, jangan sampai koyak pula yang getah baru ni. Nanti kadang dia tak fit. Dia tak fit, tak sedap lah. And dia macam ni lah. Okay, so dah siap satu. Pastikan masuk betul-betul lah. Belakang dia, belakang dia macam tu. Okay, so dah siap. Simple je sorry pada minggu ini. Sebenarnya tak ada konten ni. Tak ada konten, masa tak ada, macam-macam hal lah. Tapi harapnya adalah bagi sedikit apa orang kata, ilmu lah pada korang kan, walaupun benda ni tak seberapa pun sebenarnya. Okay, jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum, bye bye. Do you love your car and believe that it should be the best of everything, including engine oil? The Meizu Fully Sync is the best engine oil that your car needs. Our engine oil is the cheapest in the market,
but a cheap price does not mean low quality. The reason being, we cut down the middleman and sell directly from the factory to the consumer. Meizu Fully Sync has been awarded an API license, which can only be achieved after extensive testing and meeting a long list of criteria. Unlike other engine oils in the market, Meizu does not use recycled or low-quality oil. Our product also provides insurance liability of up to $1 million. Meizu has been on the market for more than 4 years, and our consumers have nothing but praise for the product, partly because it has the best quality, and partly because it's the cheapest one in the market. So, what are you waiting for? Order now and get the best treatment that your car deserves.